A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat semua? Kembali lagi bersama saya Syarul. Terima kasih sebab dah klik video ni. Semoga yang menonton video ni ditambahkan rezeki dan dipermudahkan urusan dunia dan akhirat. Hari ini saya akan sambung kisah daripada Abang Eddie Arjuna bertajuk Quarters Part 2. Nak tahu apa kisahnya? Tonton video ni sampai habis. Kisah ni diambil dari e-book kompilasi kisah seram karya Eddie Arjuna. Bagi yang berminat nak dapatkan e-book ni, boleh tekan link yang saya akan pin di komen nanti. Sebahagian hasil jualan e-book ni Abang Eddie gunakan untuk beli barang dapur untuk disumbangkan kepada fakir miskin. Jadi sama-sama kita bantu mana yang mampu. Harga e-book ni pun tak mahal mana, lebih jimat kalau beli combo 3 buah e-book sekali. Lagi berbaloi. Dan satu lagi, bagi sesiapa yang berminat dengan baju yang saya pakai ni, boleh tekan link di pin komen di bawah juga. Baju ni guna kain lycra 280 GSM. Siapa beli dapat free stiker sesuai untuk ditampal dekat motor, kereta atau dekat Oyen dan Milah. Free shipping untuk semenanjung Malaysia. Pre-order sampai 7 bulan 11 ni. Jadi siapa tak beli, rugi besar. Jom order sekarang baju yang buat anda semua nampak macam Brad Pitt ni. Jangan lupa subscribe, like dan komen dalam video ni supaya channel ini lebih berkembang lagi dan saya akan lebih bersemangat untuk buat konten-konten yang menarik pada masa akan datang. Untuk sahabat yang dah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih dan amat hargai sokongan daripada sahabat semua. Bagi sesiapa yang nak join grup Telegram saya letakkan link dekat bawah. Macam biasa sebelum saya mulakan, jom kita baca selawat dulu. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Tanpa buang masa lagi, jom let's jump tu Rapak Seram. Selang beberapa ketika, matanya terbuntang semula. Terdengar bunyi riuh rendah dekat luar bilik. Kakak! Kakak! Terdengar suara Haikal panggil dia dengan kuat. Yana diamkan diri, malas nak layan. Kemudian datang bunyi bising dekat dapur. Ketang-ketung, ketang-ketung. Bunyi senduk berlaga dengan kuali. Suara ibunya pun kedengaran. Yana! Oh Yana! Dengan mata yang berat, Yana jawab panggilan ibunya. Ya Umi! Bangun, meh tolong Umi ni. Okey Umi. Yana bangun, duduk dekat birai katil dan sapu muka dia yang kusam tu. Dalam hati dia membimbing juga. Tadi cakap nak makan dekat luar, nak belikan burger, ni kenapa nak masak pula? Tapi Yana ni jenis anak yang taat, tak banyak songeh. Dia tak reti nak komplain. Kalau ibu dia tak belikan apa-apa pun, dia telan je apa yang ibu dia masak. Terus dia bangun, pergi ke pintu bilik. Pintu bilik dibuka, tapi ruang tamu rumah kosong. Tak ada adik dia Haikal yang tadi bising-bising. Bayang ayah dia pun tak ada. Dia jalan pergi ke dapur, pun kosong. Dapur bersih, tak ada kuali atas stov. Ini kan pula kelibat ibunya. Sah, dia hanya bermimpi. Aduh, mimpi di siang hari terbantuk tidur aku. Yana berjalan semula ke bilik dan duduk di meja study yang berselerak dengan kerja sekolah tu. Baru Yana nak selak buku, telefon dia berbunyi. Nama ibunya terpampang dekat skrin telefon. Hello, Umi? Yana okey ke tu? Okey je. Umi dekat mana sekarang? Dekat Perangi Mall ni ha. Homework dah siap belum? Alah, belum lagi lah Umi. Tadi yang dah tertidur, baru nak buat ni. Lah, ingatkan buat homework. Rupa-rupanya tidur. Umi balik pukul berapa? Umi baru nak pergi makan ni. Dalam pukul 2 kot sampai rumah. Kalau lapar pergi makan kuih tiaw pagi tadi. Ada dalam kuali. Okey Umi. Telefon diletak. Yana pandang jam dekat skrin telefon. Dah pukul 12 tengah hari dah. Ingatkan baru setengah jam tidur, rupanya dah lajak ke waktu rembang. Patutlah perut dah mula berangin. Lapar. Tak jadi nak selak buku. Yana terus ke dapur dulu nak cari saki-baki kuih tiaw goreng yang ibu dia simpan tadi. Kemudian Yana masukkan kuih tiaw tu dalam microwave. Tekan timer 2 minit. Biar panas baru sedap makan. Sementara tunggu microwave tu buat kerja dia, Yana masuk tandas, cuci muka dan uruskan apa yang patut. Yana tersentak bila terdengar suara orang gelak dekat ruang tamu rumah. Suara macam adik dia, Haikal. Takkan dah balik kot? Kakak, tengok ni kakak. Yana yang masih duduk dekat jamban dalam tandas tergamam. Takkan dah balik ni? Tadi diorang kata dekat Perangi Mall. Ni dah ada dekat rumah pula. Ke aku yang salah dengar? Suara adik dia masih bising dekat luar sana tu. Kakak, cepatlah tengok ni.
Kejap lah, sabar. Akak dalam toilet ni. Cepatlah kakak, tengok ni. Allahu, budak ni aku nak kencing pun tak senang. Apa yang penting sangat ni? Cepat-cepat Yana siapkan urusan. Kalau Umi dia dah balik, maknanya Zingga Burger pun dah balik juga. Dah selesai bersihkan diri, Yana keluar dari tandas. Tapi dapur senyap sunyi. Yana berjalan ke depan pula. Kosong, tak nampak pun bayang Haikal. Apatah lagi kelibat ibu ayah dia. Memang tak ada orang. Tapi suara Haikal tadi datang dari mana? Kakak, sini kakak. Sekali lagi terdengar suara Haikal memanggil. Dengar suara je, orangnya tak nampak. Kau dekat mana? Tempik Yana pula. Sini dalam bilik, cepatlah. Oh, dalam bilik belakang rupanya. Yana melangkah menuju ke bilik adiknya yang jarang dia masuk tu. Pintu dibuka, tapi kosong. Hanya ada sepoi-sepoi angin yang menerobos masuk ikut tingkap yang terbuka. Tirai tingkap tu melayang-layang ditiup angin. Tapi mana Haikal? Yana makin cuak. Rasa tak sedap hati mula menyelubungi diri. Kakak, sini kak. Sekali lagi suara Haikal singgah ke telinga. Kali ni lagi kuat, lagi dekat. Yana pusing kiri dan kanan cari sampai ke belakang pintu. Kau jangan main-main lah Kal. Akak tampar nanti Kang. Sinilah dekat atas ni ah. Spontan Yana tengok ke atas. Terus dia nampak dengan mata kepala sendiri satu makhluk tinggi lebih kurang Haikal, tapi muka dia buruk gila. Sebelah mata dah rompong, pipi pula macam kena koyak-koyak. Darah menitik jatuh atas lantai. Makhluk tu melekat dekat siling bilik sambil gelak macam orang gila. Yana jatuh terduduk. Dia pingsan ke? Ya, masa aku sampai rumah, nampak dia dah terlentang depan pintu bilik belakang. Kelam kabut lah aku. Jenuh kejut, baru dia bangun. Habis tu, dia okey tak? Dia terus peluk mak dia, menggeletar satu badan. Bagi pendapat Eddie, kalau dah macam tu, maknanya gangguan tu dah berat. Sampai mudarat anak ni dah lain macam permainannya. Tak boleh dibiarkan, kena buat sesuatu. Dan Eddie harap sangat Pak Yah cakap yang dia dah panggil sesiapa tolong selesaikan masalah rumah dia tu. Tapi Pak Yah kata dia tak buat apa pun. Aduh dia ni. Eddie pandang je muka Pak Yah macam nak bagi penampar sedas dua je. Wake up lah Pak Yah, wake up lah. Kalau ya pun kau masih bersangka baik, tapi tolonglah ambil berat aduan anak bini ni. Jangan jadi macam YB kawasan yang bila time nak mengundi je datang hantar beras. Bila rakyat buat aduan, telinga tersumbat. Sekurang-kurangnya tolonglah bertindak selari dengan aduan. Jangan buat tak tahu je. Aku lagi tak percaya bomoh-bomoh ni di menipu je, buang duit. Tak, bukan aku suruh panggil bomoh. Panggillah ustaz ke, tok imam ke datang tengok. Tak luak sekupang pun. Habis takkan nak biar macam tu je. Sekarang ni masih ada gangguan lagi ke? Pak Yah dongak renung langit yang hitam pekat. Kepala mereka dah basah dirembes embun. Boleh demam macam ni? Memang ada lagi, tapi tak selalu sangat. Cuma anak bini aku dah tak berani duduk seorang dalam rumah tu. Anak-anak balik sekolah duduk dengan siapa? Aku transit dulu dekat rumah ipar aku. Petang balik kerja baru pergi ambil. Oh, kau rasa punca dari mana ni? Memang dari rumah tu ke? Wallahu a'lam. Biasanya rumah kalau dibiar kosong lama macam tu, memang ada yang duduk. Sebab tu Nabi dah pesan, nak masuk rumah baru ada cara dia. Bagi salam dulu, buat dulu apa yang patut. Kau ada buat tak? Tak pun, aku usung barang masuk terus duduk je. Ish, buta kayu betul lah kawan aku seorang ni. Lepas tu ada jadi apa-apa lagi tak? Tanya Eddie. Kalau boleh, Eddie nak Pak Yah ceritakan semua malam tu juga. Senang nak kumpul sekali dan tulis untuk pembaca-pembaca yang tengah serabut kepala tu. Tapi disebabkan mereka berdua dah menguap sakan, Pak Yah ajak balik. Pak Yah kata nanti dia telefon ajak lepak minum. Sambung cerita lagi. Potong betul lah si Pak Yah ni. Lebih kurang 3 minggu lepas tu, langsung tak dengar apa-apa cerita dari Pak Yah. Eddie pun tak sempat nak bertanya lebih. Sibuk dengan hal sendiri. Kerja tak pernahnya habis. Alhamdulillah semua tu rezeki. Eddie anggap Pak Yah dah selesai lah hal rumah dia tu. Eddie pun dah bagi cara dan bagi nombor telefon beberapa orang perawat. Pandai-pandai dia lah nak urus. Eddie malas nak ambil pot hal-hal mistik macam ni. Eddie bukan perawat, bukan pandai macam arwah ayahnya. Takkan nak sembang kencang cerita seram boleh lah. Kalau berdepan, silap gaya boleh cabut. Tapi lagi Eddie lagilah ujian tu datang. Petang tu Pak Yah call masa Eddie tengah sedap menterdarah cendol durian dekat gerai tepi jalan Lubuk Meriam. Hello Di, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo bro, apa cerita? Sihat ke? Alhamdulillah, tadi timbang naik 2 kilo. Bila kau free, jom lepak. Lepak dekat mana? Boleh datang rumah aku tak? Oh, ada apa tu? Sajalah datang sembang, minum dekat rumah aku. Tak payah bayar pun. Eddie fikir kejap.
Nak kira dia punya free sampai tahun depan pun belum tentu. Tapi setakat nak jumpa kawan baik, apa salahnya luangkan masa sikit kan? Rumah Pak Ayah tu pun tak jauh sangat dari rumah Eddie. Okey, tapi kalau nak lepak waktu malam je aku free. Boleh, bila-bila kau free datang je. Ada benda nak tunjuk dekat kau ni. Baik, malam ni lepas isyak aku sampai. Telefon Eddie letakkan tepi mangkuk cendol. Kepala dia mula terabut. Ni yang tak boleh ni. Biasanya kalau ada kawan kata ada benda nak tunjuk dekat kau, maknanya dia nak jual insurans atau ajak join MLM. Tapi setahu Eddie, Pak Ayah ni tak terlibat langsung dengan kerja-kerja macam tu. Dia tak reti nak jual produk langsung. Ada sekali tu Pak Ayah nak jual handphone dia dekat Eddie sebab bini dia hadiahkan handphone baru. Macam ni lah cara dia menjual. Di, aku nak jual handphone lama aku tu. Kau nak beli tak? Handphone apa? Samsung. Samsung model apa? Tak tahu. Oh, RAM berapa? RAM tu apa? Tak apa. Storage berapa? Storage? Apa benda tu? Tak tahu aku. Okey. Skrin berapa inci? Tak tahu. Kau nak jual berapa ni? Tak tahulah Di. Semuanya Pak Ayah tak tahu. Sesungguhnya dia ditakdirkan lahir tanpa secebis pun skill seorang salesman. Jadi tak mungkin Pak Ayah nak jumpa sebab nak ajak join MLM. Ini mesti ada hal lain ni. Mungkin tentang masalah rumah dia. Kalau yang tu, mungkin juga Eddie akan kata tak tahu je nanti. Ramai lagi yang boleh selesaikan. Ramai lagi ustaz-ustaz dekat luar sana yang pandai. Eddie busy, tak sempatlah nak bermuzakarah dengan hantu setan ni. Tak payah menambahkan beban pun. Lepas isyak, Eddie start kereta dan terus ke rumah Pak Ayah. Dalam perjalanan, dada Eddie berdebar semacam. Sepanjang perjalanan tu juga, Eddie kena lalu bawah flyover, lalu tepi bendang, selekoh tak ada lampu, lalu ikut shortcut yang sunyi. Semakin dekat dengan rumah Pak Ayah, semakin meremang bulu roma di lengan Eddie. Tak tahulah sama ada ini mainan perasaan atau isyarat yang kedatangan Eddie ni tak diundang. Perasaan tak sedap tu Eddie cuba buang jauh-jauh sambil berzikir apa saja yang diingat. Terus Eddie teringat pesan ayah. Kalau rasa takut, banyak-banyak ingat Allah. Zikir la haula wala quwata illa billah. Ingat, dia tu makhluk, kita pun makhluk. Semua makhluk dalam genggaman Allah. Tak kira berdepan dengan siapa pun. Jangan takut kalau kita di jalan yang betul. Yang layak untuk kita takut cuma Allah. Eddie ulang-ulang skrip tu dalam kepala. Tapi itulah, semangat ni kejap okey kejap tak. Rasa cuak tu suka sangat singgah dalam dada ni. Sama macam malam tu, cuak sebab Eddie dah boleh agak kenapa Pak Ayah panggil ke rumah dia. Sampai je dekat parking quarters, tempat tu sunyi sepi. Kebetulan masa tu cuti am apa tah, Eddie pun tak ingat dah. Ramai penghuni quarters tak ada dekat rumah. Kereta pun tak banyak. Pak Ayah ni rumah orang tua dengan rumah mertua dia pun dekat-dekat sini je. Dia orang tak kalut lah nak balik kampung. Tiap-tiap hari boleh balik tengok orang tua dia. Sama macam Eddie, tiap hari ulang-alik tengok mak ayah dia. Sebelum keluar dari kereta, Eddie baca dulu ayat kursi dan doa Zunun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, berulang kali. Lepas tu sapu dekat muka dan seluruh badan. Kemudian baru telefon Pak Ayah. Bro, aku dah sampai, ada dekat parking. Okey, naik tingkat 4. Aku tunggu dekat luar. Masa Eddie melangkah ke tangga quarters, dia dongak atas dan nampak Pak Ayah tengah melambai-lambai dari koridor. Dekat sebelah Pak Ayah ada Mariam tengah pandang Eddie dari jauh. Dengan termengah-mengah, Eddie menapak naik tangga. Pancit, lama betul tak hiking. Patutlah Pak Ayah yang dulu tembam sekarang dah kempis sikit. Assalamualaikum ya. Sapa Eddie sebaik bertembung dengan Pak Ayah dekat depan tangga. Waalaikumsalam. Penat ke? Macam itulah aku hadap Aradi. Masuk dulu, aku dah pancung Nescafe. Salamu ala sulaman fil alamin. Itu yang Eddie bisik sebelum melangkah bendul rumah Pak Ayah. Rumah Pak Ayah tu simple dan kemas. Walaupun tak bersamana, tapi Pak Ayah pandai dekor sampai nampak luas dan teratur. Paling Eddie suka dinding rumah Pak Ayah yang penuh dengan gambar pemandangan indah. Gambar Pak Ayah sendiri yang dia print masa zaman aktif berfoto dulu. Lawa rumah kau bang, aku pun tak rajin nak print gambar sendiri macam tu. Ni semua nak buat kenangan dekat anak cucu. Nanti kita dah tak ada, diorang boleh lelong dekat muzium, kata Pak Ayah sambil tersengih-sengih. Lepas tu ajak Eddie duduk. Atas coffee table dah siap satu jug Nescafe panas yang masih berasap. Mana anak bini kau? Senyap sunyi je rumah. Oh, diorang dekat rumah tok diorang saja nak tidur sana. Aku pun baru balik tengok orang tua tadi. Oh, bini kau pun sama? Lah, diorang tu memang asyik berkepit dengan mak diorang je.
Belum apa-apa lagi dia dah bagi signal. Eddie saja intai-intai dekat dapur. Mana tahu Pak Ayah nak buat lawak. Tapi memang Eddie tak nampak lah bayang si Mariam yang Eddie nampak berdiri sebelah Pak Ayah dekat koridor tadi. Pintu bilik semua tertutup kecuali pintu bilik paling belakang tu. Jadi Eddie buat kesimpulan memang Pak Ayah seorang je ada dalam rumah masa tu. Habis siapa pula yang berdiri sebelah dia tadi? Takkan bini jiran kot. Sebaik labuhkan punggung ke sofa, Eddie bertanya, "Macam mana bro? Dah okey ke rumah ni?" Aku panggil kau pasal benda ni jugalah. Dah 2 malam aku duduk seorang. Anak bini aku tak berani nak tidur sini dah. Lah, masih kacau lagi ke? Ya, paling teruk 3 hari lepas. Hero aku tu bangun tengah malam, buka pintu, turun, jalan ke bawah. Mujur Pak Gad nampak. Pukul 2 pagi bro, dia jalan seorang-seorang pergi bawah. Wih, dia sedar ke tak masa tu? Dia macam mamai je. Pak Gad yang tolong hantar balik rumah. Bila kami tanya, dia kata ikut Umi. Umi ajak turun bawah. Allahu, serius meremang terus kepala Eddie masa Pak Ayah cerita macam tu. Ni bukan main-main lagi dah. Ni dah level main kasar. Sebelum ni dia pernah berjalan dalam tidur ke? Tak pernah pun. Ni pertama kali jadi. Cuma kebelakangan ni dia ada beritahu kerap nampak Umi dia dekat rumah lepas balik sekolah. Padahal mak dia dekat ofis. Yana macam mana? Kena juga ke? Ada juga, tapi taklah sampai kena usung pergi bawah. Dia ada komplain masih tidur rasa macam ada orang dalam bilik dia. Kadang-kadang tengah sikat rambut, nampak dekat cermin macam ada benda melintas dekat belakang. Habis tu kau ada panggil sesiapa tengok tak? Ada call ustaz yang aku bagi nombor tu. Dah, dia dah datang sekali. Okey kejap je, lepas beberapa hari jadi balik. Habis tu kau panggil aku ni nak buat apa? Sumpah masa ni Eddie pun buntu. Macam Eddie cakap tadi, kalau boleh tak nak bebankan diri dengan hal-hal macam ni. Tapi dalam masa yang sama, Eddie kesiankan dekat Pak Ayah ni. Dari cara gerak badan dan bahasa dia tu, nampak macam dia nak Eddie terlibat sama. Pada siapa lagi dia nak minta tolong kalau bukan kawan baik sendiri kan? Aku kenal ayah kau tu di, walaupun baru kenal, tak pernah mengaji dengan dia. Tapi aku tahu ayah kau boleh tolong. Aku memang dah percaya bulat-bulat yang gangguan hantu setan ni memang wujud. Bukan dalam wayang je. Persepsi aku pasal cerita tahayul dah berubah ni. Begitulah kata Pak Ayah. Macam yang Eddie dah agak. Eddie terbayang muka ayah dekat rumah. Ayah tu dah tua sangat. Dah dekat 80-an. Nak jalan pun tak larat dah. Dah banyak kali jatuh dalam bilik air. Nak ke dapur pun kena guna tongkat. Cuma fikiran ayah je yang masih cerdas. Dengan keadaan ayah macam tu, tak mungkin Eddie boleh bawa dia ke sini. Tambah lagi nak menapak 4 tingkat quarters ni. Memang mustahil. Sunnatullah dah tentukan yang ayah dah sangat tua dan tak lagi segagah dulu. Eddie beritahu Pak Ayah, perawat yang paling baik untuk halau benda-benda ni sebenarnya diri kita sendiri. Kita yang kena kuat. Kita yang kena lawan dia. Pak Ustaz semua tu boleh tolong sikit je. Yang lain tu kita kena hadap sendiri dengan bantuan sepenuhnya daripada Allah. Kena jaga sembahyang, puasa, sedekah, amal ibadah kita. Kena selalu baca dan hadam Al-Quran tu. Kena kuatkan rohani masa kita berdepan dengan musuh yang gaib ni. Tak salah minta tolong Ustaz, bomoh semua tu. Cuma kita sendiri yang kena kuat melawan. Lawan dengan cara yang Eddie sebut tadi. Bukan nak kata Pak Ayah lemah dalam ibadah. Eddie tahu Pak Ayah ni kaki surau. Lagi hebat dari Eddie yang kerap ponteng ke surau tu. Tapi ada masa Tuhan nak uji juga. Dekat sinilah kita kena sabar, istiqamah dan mantapkan lagi ibadah. InsyaAllah nanti Tuhan akan tunjuk jalan. Hal ni Eddie kena rujuk balik dengan ayah dia. Tengok apa dia kata. Biasanya ayah tak pernah tolak kalau nak tolong orang. Sekarang ni dia dah tua sangat. Nak jalan pun kena pegang lindin. Nanti Eddie minta nasihat dia dulu. Lepas tu tengok apa yang nak kena buat ni. Terangguk-angguk Pak Ayah dengar sambil pandang tepat ke mata Eddie. Okey boleh bro, InsyaAllah aku betulkan mana yang kurang. Itulah aku minta tolong sangat-sangat. Sebab dah tak tahu nak cerita dekat siapa. Setiap hari aku doa minta Allah jauhkan aku dengan anak bini dari bahaya ni. Macam kau cakap, Tuhan nak uji aku. Sabar je lah. Ya, sabar sikit. InsyaAllah benda ni boleh selesai kalau kita settle dengan cara yang betul. Eddie jawab sambil tengok sekeliling rumah. Niat dia tak nak duduk lama-lama. Lepas borak-borak nak balik je. Eddie pun tak bagi tahu bini dia ke mana dia nak pergi malam ni. Main belah macam tu je. Jadi malam ni kau nak sembang pasal ni je ke? Soal Eddie memecah kebuntuan lepas mereka terdiam kejap. Macam zaman budak-budak dulu, kalau semua senyap maksudnya malaikat lalu. Entah siapalah yang pandai-pandai buat mazhab macam tu. Taklah, saja nak sembang-sembang dengan kau. Aku pun boring duduk rumah seorang-seorang ni. Minum lah air tu. Kau nak cicah biskut tak? Kalau nak tom yum memang tak ada lagi. Takat roti je lah yang ada malam-malam ni. Pak Ayah pelawa Eddie minum lagi. Sambil minum dan makan roti cicah Nescafe, mereka borak macam-macam hal. Hal anak bini, hal kerja, hal fotografi. Sampai dah tak ada topik nak sembang. Eddie jelin jam dekat tangan.
Dah pukul 11 malam. Lama dah lepak rumah Pak Ayah ni. Kena balik. Bini pun baru mesej tanya dekat mana. Eddie jawab terus terang yang dia dekat rumah Pak Ayah, bukan pergi jumpa awet pun. Bro, aku nak balik dah ni. Dekat tengah malam dah. Alah, relax lah kejap. Esok bukan kerja pun, kata Pak Ayah sambil tekan remote TV. Ada filem Tamil tengah tayang malam tu. Hero dia tak lain tak bukan Rajinikanth. Eddie tak ingat dah nama filem tu. Tak kisahlah, asalkan hero favourite. Terus tak jadi nak angkat kaki. Mata pun jadi segar-bugar. Sambil layan Tamil, mereka sambung bersembang lagi. Pak Ayah selongkar dapur rumah dia, jumpa kacang angin yang bini disimpan dalam laci. Kacang tu mereka kitai sampai habis. Akhirnya bukan mereka yang tengok Rajinikanth, tapi Rajinikanth yang tengok mereka bersembang. Sedar tak sedar hari dah tengah malam. Bunyi TV masih bising dengan berita tengah malam. Mata Eddie pun makin kuyu. Tak boleh duduk lama dah ni. Sebelum Eddie terlena dekat situ, baik dia belah. Tapi Pak Ayah lain macam pula. Dia masuk dapur, tambah lagi satu jak Nescafe panas. Macam tak nak bagi Eddie balik. Dah lah tu Pak Ayah, aku nak balik dah ni. Mengantuk sangat. Kejap, habiskan yang ni dulu. Lepas tu kau balik lah. Bukan selalu dapat lepak macam ni. Balas Pak Ayah sambil tuang Nescafe ke cawan Eddie, yang dah keberapa kali top up dari tadi tah. Perut Eddie pun dah buncit dengan Nescafe ni. Okey, 12.30 aku cabut. Kejap lagi kalau bini aku tak buka pintu, Naya kena tidur kat dalam kereta ni. Eddie jelin jam tangan. Dah pukul 12.20 tengah malam. Tak apalah, takkan dia nak buat laki dia macam tu, kata Pak Ayah sambil tersengih-sengih je. Eddie hirup Nescafe yang terakhir. Tak nak tambah lagi dah lepas ni. Habis ni terus balik. Masa Eddie tengah hirup Nescafe, pintu rumah Pak Ayah diketuk. Dum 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 dum. Eddie angkat kepala, pandang muka Pak Ayah dengan kening terangkat. Pak Ayah pandang Eddie balik. Muka dia nampak cuak sikit. Siapa tu? Pak Ayah angkat tangan bagi isyarat tunggu. Dum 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 dum. Sekali lagi pintu berbunyi. Pergilah cek tengok siapa yang datang. Tunggu bro. Eddie makin bengang. Nak tunggu apa lagi, orang ketuk pintu. Pergilah buka. Tiba-tiba dengar suara dari luar. Abang, buka pintu ni, Yam nak masuk. Eddie tersentak dengan kulit kacang berselerak atas meja. Tiba-tiba bini dia balik pula. Alamak, tu bini kau balik lah weh. Jom lah, aku pun nak balik dah ni. Jangan lagi Di, kau tunggu jap. Pasal apa? Pergilah buka pintu bagi dia orang masuk. Jangan Di, bini aku kalau nak balik, dia mesti bagi tahu aku dulu. Tengok ni, Pak Ayah hulur handphone dia dekat Eddie. Ada mesej perbualan antara dia dengan bini dia dekat kampung. Lu buat apa tu? Nak tidur dah, abang take care ya. Eddie cuba hadam mesej tu. Baru dia dapat tangkap apa yang tengah berlaku sekarang ni. Aku dah teks bini aku baru tadi. Dia dekat rumah mak dia. Kalau dia nak balik sini pun, aku yang kena pergi ambil sebab kereta ada dekat aku. Habis tu siapa dekat luar tu? Tak tahu, yang pasti bukan bini aku. Pintu terus diketuk bertalu-talu. Dong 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 dong. Buka lah, aku nak masuk. Kali ni suara dekat luar tu bertukar nyaring dan keras, buat darah Eddie terus menyentap dari jantung sampai ke umbun-umbun. Eddie terdiam, pandang muka Pak Ayah. Mereka sama-sama terkaku dekat atas sofa tengah rumah tu. Dah banyak kali jadi macam ni Di. Kalau aku duduk rumah seorang, benda tu datang ketuk pintu. Time bini aku duduk seorang, dia datang ketuk siap jual nama aku lagi. Bila buka pintu, tak ada siapa pun dekat situ. Benda ni mula jadi lepas 2-3 hari aku jumpa kau malam tu. Dalam seminggu ni makin kerap. Kami duduk anak beranak pun dia datang ketuk. Bila buka pintu, tak ada orang. Biasanya lepas tengah malam dia datang. Mujur masa tu anak-anak dah tidur. Kadang siang pun dia datang juga. Anak dara aku dah kena sekali. Habis tu kau buat apa? Aku dah buat macam yang kau cakap, panggil ustaz bagai. Tapi dia ada juga jenis degil apa tak tahu. Dah berapa lama dia duduk ketuk macam tu? Sekejap je. Tapi nanti pukul 3-4 pagi dia datang balik. Kali ni tak ketuk, tapi cakap pintu. Kau tak baca apa-apa? Semua aku dah buat. Baca ayat kursi, pasang ruqyah dari malam sampai pagi. Sama je, dia tetap datang juga. Eddie mengeluh sambil usap muka. Risau. Bukan risaukan Pak Ayah sangat, tapi risau macam mana nak balik nanti. Kalau dia ajak main polis entry dekat tangga nanti, tak kenaya. Eddie ni lari pun tak laju. Kucing kejar pun boleh dapat. Ni kan pula hantu setan yang boleh main terbang-terbang ni. Bukan takut, cuma tak boleh terkejut. Nanti jadi menggelabah macam bewak tak jumpa lubang. Bunyi ketukan dekat pintu dah hilang. Suasana senyap sunyi. Suara pembaca berita kembali bergema dalam rumah. Tadi masa pintu diketuk, suara dari TV tu macam hilang. Macam ada orang perlahankan volume. Mula-mula aku takut juga Di. Lama-lama dah biasa. Aku buat bodoh je sekarang. Tapi anak bini aku yang takut. Tu yang aku hantar diorang balik rumah orang tua. Okey Pak Ayah, kalau macam ni punya gaya, kena halau cepat-cepat. Tak boleh biar macam ni. Ya aku tahu tu, tapi semua aku dah buat. Dia masih ada lagi. Macam mana? Eddie tergara-gara kepala. Biasanya kalau jenis keras kepala macam ni, sama ada permainan sihir atau dia memang dah lama duduk sini. Tu yang degil semacam.
Ada orang dengki dengan kau ke Pak Ya? Ada musuh ke? Tanya Eddie. Setahu aku tak ada. Aku bukan kacau siapa pun. Kerja pun pangkat tak tinggi. Kerja biasa-biasa je, jawab Pak Ya. Ya, Eddie yakin dengan cerita Pak Ya tu. Dia memang tak reti kacau orang. Nak bercakap pun Eddie kena betul-betul dengar sebab suara dia perlahan sangat. Mana mungkin dia jenis yang suka cakap sampai sakitkan hati orang. Hidup dia pun biasa-biasa je. Tinggal dekat quarters. Bukan rumah banglo ada swimming pool. Kawan dia pun tak ramai. Dulu masa aktif dengan kamera pun dia baik dengan Eddie je. Dengan orang lain pun dia berkawan juga. Cuma tak serapat macam dengan Eddie ni. Kalau macam tu, kita bersihkan rumah dulu. Kalau tak jadi juga, baru kita tumpu dekat kau pula. Mungkin ada benda yang kau buat orang tak suka tapi kau tak perasan. Okey, insyaAllah Di. Motif aku panggil kau malam ni pun sebab ni jugalah. Nak bagi kau rasa sendiri. Mujur dia datang. Jadi kau tahu dah apa yang aku hadap. Kalau aku cerita je nanti kau kata aku kelentong. Kurang asam punya kawan. Dia panggil lepak sini sebab nak bagi menggelabah juga. Ayat mujur dia datang tu macam Pak Ayah bersyukur pula benda tu singgah rumah dia malam ni. Eddie termenung kejap, tunduk pandang lantai. Bukan tengah pening fikir macam mana nak selesaikan masalah Pak Ayah, tapi tengah cari keberanian nak buka pintu, turun bawah, masuk kereta dan drive balik rumah. Bukan apa, Eddie tak nak lah benda tu ikut balik. Buatnya dia ajak singgah drive thru ke, mana ada duit. Tengah sengkit ni, gaji pun lambat lagi. Dengan tekad nak balik tidur dengan bini, Eddie bagi tahu Pak Ayah yang dia nak balik. Pak Ayah, aku kena balik. Kejap lagi bini aku risau pula. Nanti kita roja lain. Okey Di, aku harap sangat kau boleh tolong. Tak larat dah aku ni. Kalau tak ada jalan lain, aku nak pindah je dari rumah ni. Kita orang Islam, jangan takut. Ini rumah kita. Kita ada cara. Nabi dah ajar macam mana nak buat. InsyaAllah boleh settle. Kau tenang je. Kata Eddie cuba tenangkan Pak Ayah. Padahal dia pun menggelabah juga. Lepas bersalaman, Eddie keluar dari rumah Pak Ayah. Kau nak aku teman sampai bawah ke Di? Boleh. Tapi nanti kau nak naik balik, aku kena teman tak? Boleh juga. Habis tu nanti aku turun, kau kena teman lagi. Kau naik, aku kena teman pula. Sampai esok lah kita kerja turun naik tangga je. Tak payahlah teman, aku boleh turun sendiri. Pak Ayah tersengih je dekat muka pintu. Eddie lambai tangan dan mula melangkah turun tangga. Suasana dekat kuartus tu sunyi betul. Eddie turun dengan gaya relax, macam tak ada apa-apa. Walaupun dalam hati kalau boleh nak terus lompat turun atas bumbung kereta tu. Perlahan Eddie berjalan. Hanya bunyi slipper dia yang memecah kesunyian malam tu. Pap, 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 pap. Sampai dekat tingkat 2, kawasan tangga tu jadi gelap. Lampu rosak, tapi Eddie masih boleh jalan dengan bantuan cahaya dari koridor. Lutut makin goyang, tapi Eddie tahan supaya muka tak tersembam ke simen. Lepas dari tingkat 2, tinggal lagi 2 set anak tangga je Eddie kena turun ke ground floor. Alhamdulillah dah nak sampai bawah. Tapi tiba-tiba ada suara panggil nama dia. Di. Itu suara Pak Ayah. Apa lagi dia ni? Eddie dah tak larat nak minum Nescafe lagi. Eddie duduk atas. Tapi bukan Pak Ayah yang dia nampak. Sebaliknya ada satu kepala manusia terjuntai dari pemegang tangga dekat tingkat 2. Rambut dia menjurai sampai ke tangga tingkat 1. Macam tergantung, kaki ke atas, kepala ke bawah. Dekat situ jugalah tiba-tiba kaki Eddie krem, mentibang laut betul. Nama Eddie terus dipanggil, ditambah dengan gelak ketawa mengejek. Eddie yang makin menggelabah dekat bawah ni. Eddie pejam mata, tangan pegang dinding dan jalan turun tangga terakhir sambil tutup mata. Bunyilah kecep perut. Habis lupa semua petua dan bacaan yang diingat selama ni. Jenuh Eddie nak tune balik kepala otak supaya ingat apa yang patut dibuat bila berdepan situasi genting macam ni. Akhirnya ada juga satu benda yang Eddie ingat. Dan seterusnya sampailah Eddie tiba di tepi kereta. Dia tak tahu apa kena-mengena nasyid tu dengan hantu setan. Paling tak kena, raya haji pun lambat lagi. Tapi nak buat macam mana? Itu je yang dia ingat masa dah jadi macam biawak kecut. Bolehlah. Eddie telefon bini dia. Panggilan tak dijawab. Andai kata ada soalan begini, sepucuk pistol sedang diacukan di kepala anda. Untuk mengelakkan anda ditembak mati, anda perlu telefon ke mana-mana nombor yang anda kenal dan panggilan anda perlu dijawab hanya dengan satu panggilan saja. Nombor siapakah yang anda akan tekan? Sumpah, Eddie takkan call bini dia. Eddie tak tahu apa masalah handphone bini dia ni. Waktu siang pun kadang-kadang Eddie call tak berjawab. Ini pula dah pukul 1 pagi. Bila tanya kenapa tak jawab call, dia jawab handphone duk mana pun tak tahu. Allahu, berpuluh kali dah Eddie ingatkan. Zaman sekarang ni handphone tu dah macam nyawa. Tolong jaga elok-elok dan jangan jauhkan diri dari dia. Bukan suruh belik 24 jam pun, tapi kena ada dekat dengan kita. Kalau ada apa-apa kecemasan, kita boleh cepat bertindak. Tapi itulah, esok pagi dia pergi kerja,
Eddie nampak handphone dia masih tengah cas dekat rumah lagi. Tak apalah, Eddie cuma nak bagi tahu yang dia tak balik rumah malam ni, nak terus balik rumah mak ayah. Tak penting pun, cuma esok pagi jangan heranlah bila Eddie tak ada dekat sebelah nanti. Mulanya tadi memang Eddie nak balik rumah terus, tapi lepas kena serangan panik dekat tangga kuartus pak ayah tu, Eddie ambil keputusan untuk balik rumah mak ayah je. Sebabnya Eddie tak nak benda tu ikut balik berkenalan dengan anak bini dia. Kedua, Eddie kena jumpa ayah cepat-cepat. Kalau benda tu ikut jumpa ayah pun, silap-silap makan tanah lah dia tu. Sepanjang perjalanan ke rumah ayah, lebih kurang 10 minit dari rumah Eddie, jantung dia masih bergetar kencang. Masih terbayang-bayang situasi tadi. Hampir punya mentibang laut. Mana Acik main turun kepala dulu dekat tangga macam tu? Dulu pernah kerja sarkas ke apa ni? Nasib baik Eddie tak tercirit dekat tangga tu. Mujur juga masa tengah kelang kabut cari kunci kereta, ada pakcik security datang tegur. Datang rumah siapa? Rumah Pak Ayah. Pak Ayah tingkat 4 tu ke? Ha, betul. Oh, okey. Balik elok-elok ya. Baik pakcik, terima kasih. Tak sempat nak sembang lama-lama dengan pakcik tu. Eddie nak belah dari situ secepat mungkin. Mengantuk dengan terkejut tu sama naik. Tapi cara pakcik guard tu pandang Eddie lain macam. Sampai Eddie dah masuk kereta, dah gerak keluar dari pintu pagar pun, dia masih suluh ke belakang kereta Eddie. Sekarang lepas beberapa minit perjalanan, jantung Eddie masih laju. Rumah ayah tak jauh dah, tapi rasa macam jalan tu panjang sangat. Kena lalu ladang kelapa sawit, lintas 2 batang sungai kecil. Padahal kalau belok masuk ke taman rumah dia tadi, memang dah lama sampai rumah. Dalam hati terus bertawakal. Fikiran pun dah mula waras balik. Tak ada lagi nasyid panggilan haji bermain di kepala. Masa drive kat jalan yang kiri kanan penuh dengan ladang sawit tu, mata Eddie betul-betul fokus dekat tengah jalan. Tak nak jeling langsung ke kiri atau kanan. Sampai dekat satu jambatan pendek yang ada anak sungai, Eddie tekan minyak laju-laju. Lantaklah kalau ada anjing ke kucing ke gajah ke yang melintas, memang dia sauk je. Rumah ayah dah makin dekat. Tinggal satu sungai kecil lagi nak lintas. Dekat situ ada satu kona baring yang kalau tak kena gaya boleh terus landing dalam sungai. Dekat dengan selekor tu, Eddie perlahankan kereta. Dekat tebing sungai tu ada sepohon angsana. Akar-akarnya berjuntayan sampai ke tanah. Memang Eddie kena slow dekat situ sebab gelap dan selekornya bahaya. Masa tengah slow tu lah, lampu Eddie tersuluh seorang manusia tengah berdiri betul-betul dekat tengah jambatan. Pak Ya, dia berdiri sambil angkat tangan sebelah macam nak minta tumpang. Sebagai manusia normal, bila kau nampak kawan tahan kereta tengah malam, apa kau buat? Dah tentu spontan tekan brake kan? Itulah yang Eddie buat. Berdecit tayar makan jalan. Automatik Eddie pusing kepala ke belakang, ke arah selekoh yang gelap tadi. Tapi dalam kegelapan tu tak nampak sesiapa pun. Pak Ayah dah hilang. Baru Eddie sedar dia dah berhenti dekat tepi jalan gelap. Di kiri kanan ada semak samun dan sebatang sungai yang sunyi, macam tersentak dari lamunan. Eddie terus tekan pedal minyak sampai rapat ke lantai. Sepatutnya tadi tak payah brake pun, terus jalan je. Mana mungkin Pak Ayah berdiri dekat situ sorang-sorang. Dia kan dekat rumah. Atas semangat serta kawan, Eddie tekan brake sampai melekat sebab nampak kawan. Kalau nampak Nilofa tadi, kemungkinan besar Eddie buat U-turn terus ajak balik rumah sekali. Okey, sampai sini dulu kisah untuk hari ni. Kita tunggu di part ketiga. Sebelum berpisah, anggaplah kisah ni sebagai hiburan semata-mata. Janganlah terlalu mudah percaya hanya yang mengalaminya tahu akan kebenaran sesuatu kisah tu. Kita berjumpa di video akan datang. Saya Syahrul. Assalamualaikum. Adiosa.